ada juga lah. Ya. Ada juga mengenai kita faham bila dah buka border ramai tu anak mengaji sebagainya. Adakah pertama yang dia pun langsung yang dah kahwin tu esok kita akan kita pakai. Dan kedua berhubung dengan macam lepas. Mungkin kerajaan akan mengeluarkan senarai-senarai sebab semalam tidak kata boleh keluar. Tetapi adakah mungkin senarai-senarai tertentu seperti mana negara lain nak tekan? Dia dua soalan. Soalan pertama berhubung kait dengan Langkawi, apabila kita membenarkan semua untuk merentasi negeri, tak ada keperluan lagi untuk mewujudkan tourism bubble. Tetapi kalau sekiranya YB Nancy memikirkan perlu untuk kita tengok travel bubble ini untuk pelancong-pelancong luar negara, mungkin ini kita kena tunggulah maklum balas daripada MOTEC. Isu kedua ialah berhubung kait dengan SOP kuarantin kembalinya ke tanah air. Maksudnya adakah kita akan keluarkan sekarang negara yang boleh ataupun tak boleh yang Malaysia? Itu saya rasa perlu kita lihat kerana ini merupakan amalan beberapa negara sebelum ini. Tetapi yang nak tentukan dan senaraikan negara-negara berkenaan berada di dalam tanggungjawab KKM. Baik, soalan itu diajukan kepada Menteri Kesihatan.